Assalamualaikum viewers. Hari ini kita akan buat resipi yang amat istimewa dan mudah, iaitu resipi cheese toast leleh. Okey, jom kita tengok bahan utama. Okey, bahan utama adalah roti putih. Okey. And then kepingan, cheese kita gunakan cheddar dan juga marjerine. Okey, marjerine boleh juga digantikan dengan butter. First, kita sapukan mentega di bahagian atas permukaan roti ni, sapukan rata dua-dua belah. Then next kita letakkan kepingan cheese di bahagian tengah dan kita telangkupkan roti di atasnya. Sapukan mentega di bahagian luar permukaan roti. Kemudian kita telangkupkan ke bahagian belakang. Kita perlu sapukan di semua bahagian, ya. Okay, sapukan. Sapukan dengan rata, ya. Okay, sekarang kita panaskan kuali. Okay, api kita boleh guna api medium. Setelah kuali panas, kita boleh mula membakar roti kita. Okay, kita perlu bakar sehingga menjadi garing, ya. Kita check dulu, tengok satu side ni macam mana. Okey, dah perang, jadi kita boleh telangkupkan. Okay, tekan sikit, ya, supaya semua tu menjadi garing, ya. Okay. Yang kedua ni pun kita check. Okey, ni dah lebih garing sikit, tapi tak apa, masih lagi. Okey, yang satu lagi pun kita perlu toast sehingga dia menjadi keping. Okay, sekarang kita check, tengok dah masak ke. Okay, yang ni dah ready, jadi kita boleh keluarkan. Okay, yang ni pun dah ready. Potong. Tengok bahagian dalam dia, cheese. Okey, cheese toast kita dah siap. Enjoy kawan-kawan.